bandingkan ya. Kita baru sambut merdeka beberapa minggu yang lepas. Singapura bersama-sama dengan kita dalam Malaysia 1963. 1965, Singapura keluar daripada Malaysia untuk menubuhkan satu negara yang merdeka, Singapura. Berjiran dengan kita. Ya. Pada tahun 1965, Jane pun tak, belum ada lagi kot. Tahun 1965, nilai mata wang Malaysia dengan Singapura, satu US dollar bersamaan dengan satu ringgit Malaysia. Tahun 1965. Nilai sekarang Singapura, satu dolar Singapura sekarang ini bersamaan dengan 3.23 ringgit Malaysia. Jadi dari segitu pun memberi gambaran kepada kita bahawa nilai ekonomi kita jauh lebih rendah berbandingkan dengan jiran kita di Singapura. Apabila Singapura merdeka pada tahun 1965, keadaan Singapura dan Malaysia sama saja. Ya? Mereka mempunyai negara yang berbilang kaum, kita mempunyai berbilang kaum. Ya? Kita di bawah Commonwealth, Singapura di bawah Commonwealth. Lokasi strategik kita ada Selat Melaka, mereka ada Selat Melaka. Ya? Kita bermula dengan sektor pembuatan. Singapura pun bermula dengan sektor pembuatan. 60 tahun selepas itu, Singapura berada di atas, Malaysia berada di bawah. Kita mempunyai satu ekosistem yang lebih kurang sama. Tetapi, hakikatnya selepas puluhan tahun, berapa dekad, mereka jauh ke hadapan berbandingkan Malaysia. Pendapatan purata bulanan Singapura, ya, puratan apa ni, purata gaji bulanan Singapura adalah US dollar 4,100 dolar Amerika di Singapura, ya, purata gaji bulanan. Di Malaysia agaknya berapa, Jen? 2,000. Di Malaysia. Di Malaysia hanya 804 dolar Amerika sebulan. Oh. Maknanya purata gaji bulanan, pendapatan bulanan Singapura dan Malaysia jauh perbezaan 5 kali ganda. Singapura jirannya. Kita dia merdeka 1995, masa tu ringgit dengan dolar Singapura lama sama, tapi sekarang ni purata gaji bulanan Singapura adalah jauh 5 kali ganda daripada Malaysia. Dan kenapa benda tu berlaku, kan? Sungguh kita bincang pasal perumahan, saya nak kait sedikitlah. Bagaimana keadaan itu boleh berlaku, kan? Bagaimana keadaan boleh berlaku sehingga kan gaji di Singapura 5 kali ganda daripada Malaysia purata, ya? Singapura meletakkan kepentingan dari segi pembangunan sumber tenaga, sumber manusia, ya, human capital. Ya. Singapura membelanjakan, ya, untuk pendidikan, ya. Singapura membelanjakan untuk pendidikan 3 kali ganda daripada Malaysia untuk setiap rakyat negara tersebut. Singapura contohnya, saya boleh baca sedikit, Singapura membelanjakan 1,600 dolar Amerika bagi setiap warga dia untuk pendidikan. Malah Malaysia hanya membelanjakan 500 dolar Amerika untuk pendidikan bagi setiap rakyat Malaysia. Jadi ini menggambarkan polisi dasar yang ada di Malaysia yang tidak boleh menampung keperluan, menampung kehendak hasrat rakyat itu sendiri. Jadi dasar-dasar pemilikan rumah ini perlu juga kita lihat, ya, dalam polisi-polisi dasar yang lain, kerana ia hubung kaitnya rapat sangat. Ya. Jadi itu sebabnya kalau kita lihat pun kita jauh ke belakang dibandingkan dengan sebelum. Ya, kalau kita nak bandingkan dengan Vietnam dan sebagainya, itu mengambil masa yang lebih cukup untuk kita mengambil itibar dalam perbincangan ataupun sembang petang ini untuk mengambil contoh daripada Singapura lah.